UMNO kedah berpendirian, isu stokingkan dengan Allah diserahkan kepada pihak berkuasa untuk diuruskan melaksanakan undang-undang di negara ini. Menurut pengurusinya, Datuk Salimah Haziq Khalid, rakyat juga perlu memberikan ruang kepada pihak berkuasa untuk menyelesaikannya. Saya berfikiran bahawa sekarang ni dah ada kes yang telah jadi kes polis. Polis dah ambil tindakan dan ada sudah yang dituduh dibawa ke mahkamah. Jadi kita serahkan urusan yang berkaitan dengan kekeman ini kepada pihak berkuasa. Jadi saya fikir masa dah itu hari kita menuntut supaya pihak berkuasa mengambil tindakan yang sewajarnya kepada pihak-pihak tertentu. Sekarang pihak berkuasa dah ambil tindakan kepada orang yang buat provokatif dalam media sosial. Kemudian juga kekemat juga telah di-charge di mahkamah. Jadi saya ingat itu kita serahkan kepada pihak berkuasa untuk buat apa yang sepatutnya. Dan saya ingat kita tak payah terlampau banyak sangat polemik lah dalam media sosial.